إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إخواني، تمن yang dikasihi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ini saya telah menerima banyak mesej dan WhatsApp daripada teman-teman yang sentiasa mencari kebenaran. Soalan-soalan mereka memang tertumpu mengenai amalan-amalan bid'ah yang direka oleh orang yang tidak bertanggungjawab. Teman-teman yang dirahmati Allah, Ashura dia adalah hari yang sangat ditazim oleh orang jahiliyah dulu. Dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha, rawahu Imam Muslim, qalat Aisyah radhiyallahu anha, kana yawmu Ashura yawmun tu'azzimuhu aw tasumuhu Quraisy fil jahiliyah, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumuhu. Hari Ashura, hari yang sangat ditazim, hari yang sangat diagungkan oleh orang musyrikin Quraisy di Makkah. Dan mereka puasa, dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puasa hari Ashura. Puasa Ashura tidak ada masalah kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puasa. Kemudian bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah, fara'a al-yahud yasumuna Ashura. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengok orang Yahudi puasa Ashura, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya mereka, kenapa kamu puasa Ashura? Orang Yahudi kata, "Zalika yawmun najjallahu fihi Musa wa bani Israel min Fir'aun." Maka Yahudi kata, hari Ashura bagi kami Bani Israel hari yang sangat istimewa kerana Allah Subhanahu wa taala telah selamatkan Nabi Musa, dan Allah taala telah selamatkan Bani Israel daripada kekejaman Fir'aun. فَنَحْنُ نَصُومُهُ شُكْرًا لِلَّهِ. Maka Bani Israel, orang Yahudi di Khaybar dan di Madinah, mereka penduduk kat situ, mereka kata, kami puasa Ashura kerana syukur kepada Allah kerana hari itu sangat istimewa. Maka Rasulullah SAW kata apa? نَحْنُ أَحَقُّ بِمُوسَى مِنْكُمْ. Kami lebih berhak terhadap Nabi Musa berbanding kamu. فَأَمَرَ بِصَوْمِهِ. Maka Rasulullah SAW suruh sahabat puasa. Ni peringkat kedua. Peringkat ketiga, kata Aisyah, falamma nazala Ramadan, bila datangnya puasa wajib bulan Ramadan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal man syaa asamahu wa man syaa tarakah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi kita pilihan. Siapa nak puasa Ashura boleh, tak nak puasa pun tak apa. Tidak jadi wajib kerana kita ada puasa wajib bulan Ramadan. Jadi sunnahnya boleh puasa Ashura. Tapi sekarang ni yang masalahnya, orang yang tidak bertanggungjawab, mereka tokong tambah menambahkan amalan. Mereka tokong tambah dan cipta amalan baru seperti salat sunnah Ashura. Tidak ada sebarang amalan begitu. Wahai ikhwani, Islam kena ingat, syariat Islam, ibadah bukan amalan yang kita boleh reka. Setiap amalan ibadah datang daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bukan boleh buat sendiri, kita ikut. Nahnu nattabi' wa la nabtadi'. Abdullah Mas'ud radhiyallahu anhu kata apa? Qal ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Kata Abdullah Mas'ud radhiyallahu anhu, ittabi'u, ikutilah Rasulullah
Sebab kita, kita ni umat Nabi Muhammad. Kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Islam, syariat, amalan, ibadah datang daripada Nabi. Bukan kita boleh reka. Kalau kita boleh reka amalan, maka kita dah jadi setaraf dengan Nabi. Dia akan merosakkan akidah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kita akui bahawasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi. Dia yang ajar kita. Allah Subhanahu wa taala kata apa? Dalam surah Ali Imran, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. الله سبحانه وتعالى bagi kita nikmat paling tinggi wujudnya Nabi Muhammad dan diutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah Subhanahu wa ta'ala utuskan nabi di kalangan kita. Yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikmah. Yu'allimuhum, yang ajar kita. Yang ajar, yang didik, yang suruh mana yang baik, mana yang tak baik. Itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan kita. Kita hanya kena ikut. Ada juga hadis rawahu Imam Syafi'i. Naam, hadis mursal. Tapi Imam Syafi'i rahimahullah rawahu wallahu alam, ada banyak tariq yang tahsin. Wallahu alam hadis mursal. Walaupun ada ulama tolak hadis mursal sebab hadis mursal antara cabang hadis yang dhaif. Tapi hadis ini awsalahu al-Imam al-Baihaqi. Imam al-Baihaqi dah sambungkan sanad dia. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa hasanahu al-Albani. Al-Imam al-Albani rahimahullah selalu gunakan hadis ini sebab hadis sahih. Rawahu al-Imam al-Baihaqi wa Ibn Majah wa sahahahu al-Albani rahimahullah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min amalin yuqarribukum ila al-jannah illa wa qad amartukum bih. Wa ma min amalin يقربكم إلى النار إلا وقد نهيتكم عنه. رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبو ما من عمل يقربكم إلى الجنة إلا وقد أمرتكم به. من عمل عبادة ينبله من دكات كان كامو كبار الشرقة من لين كان أكو ده سرو كامو بوال. maksudnya semua amalan yang boleh kita memperolehi keridhaan Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah bagi tahu. وما من عمل يقربكم إلى النار إلا وقد نهيتكم عنه. Dan mana-mana amalan yang boleh mendekatkan kamu kepada api neraka, nescaya aku telah larang kamu buat. Maksudnya syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dah lengkap. Amal ibadah yang betul-betul boleh mendekatkan kita kepada Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah terangkan dan tunjuk dan ajar. Sekiranya ada amalan yang kita tokok tambah kerana bid'ah hasanah, bermaksud kita telah menodai tugas Rasulullah. Nampak? Itulah bahaya bila kita tokok tambah amalan ibadah kerana tidak ada masalah bid'ah hasanah. Tak ada bid'ah hasanah. Awak cuba tanya diri, amalan bid'ah ini yang aku buat kemudian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa tak tunjuk? Awak cuba tanya diri, fikir, gunakan otak. Gunakan otak yang Allah bagi, fikir. Kenapa Rasulullah SAW, kalau amalan ini baik, kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak suruh kita buat? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tahu mana yang baik, mana yang buruk. Dia nabi, dia maksum. Kita bukan nabi. Kita pengikut. Hatta ulama, semua ulama pun ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua ulama. Imam Malik rahimahullah qala apa? Kullun yu'khadhu alaihi wa yurad illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua kita boleh ambil pendapat dia dan tolak kecuali kata Rasulullah. Tak boleh tolak kata Rasulullah dan perintah Nabi. Kalau ulama ini bawa fahaman yang selaras dengan sunnah dan amalan Nabi dan para sahabat, insya-Allah kita ikut ulama ini. Sebab Allah Subhanahu wa taala sebut golongan yang terbaik yang kita kena ikut dan contohi adalah sahabat. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم. Tengok,
والذين اتبعوهم mereka yang ittiba. Apa makna ittiba? Ikut. Kita kena ikut, bukan kita reka. Sebab tu Abdullah Mas'ud kata apa? Kata Abdullah Mas'ud radhiyallahu an, ittabi'u wa la tabtadi'u. Ittabi'u, ikut sunnah, bukan kita kau tambah buat sunnah baru. Ya Allah. Was-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar. As-sabiqun al-awwalun. Ya Allah Subhanahu wa ta'ala puji mereka, para muhajirin dan ansar. Walladzina ittaba'uuhum biihsan, dan mereka yang ikut dengan baik dan betul ikut jejak langkah para sahabat. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah Subhanahu wa ta'ala telah meridai para sahabat dan pengikut sahabat at-tabi'in. Wa man tabi'ahum biihsan ila yaumiddin. Kalau kita ikut sahabat, insya-Allah kita selamat. Ikut Abdullah Mas'ud, ikut Umar bin Khattab, ikut Abdullah bin Abbas. Sahabat tak pernah ibtida', sahabat tak pernah buat bid'ah. Tak ada amalan langsung nama dia sunnat syura, tak ada. Tapi ni semua ni amalan yang direka. Dosa dia mukhalafatus sunnah. Dosa dia seperti mana, tengok hadis ni. Imam ya Latif, Imam Sa'id ibn Musayyib rahimahullah, antara ulama tabi'i, yani faqihul Madinah. Sa'id ibn Musayyib, hatta Imam Malik rahimahullah ambil kata Sa'id, sebarang hadis daripada Sa'id kepada Umar ataupun Abdullah bin Umar memang hadis sahih. Sa'id ibn Musayyib adalah anak murid Abdullah bin Umar. Naam, anak murid dia, faqihul Madinah. Datang seorang kepada, dengar kisah ni, datang seorang kepada Sa'id ibn Musayyib rahimahullah. Qali Aba Abdullah, qali Aba Muhammad. Sa'id ibn Musayyib melihat seorang salat dua rakaat. Ada orang tanya saya kan mengenai salat subuh. Sebelum subuh ada dua rakaat sunat. Naam, sunnah salat subuh memang betul, sahih. Dan ini antara sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang baginda tak pernah tinggal. Sunnah dua rakaat sebelum subuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal man rak'atay al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Dua rakaat sunnah sebelum fardu subuh lebih baik daripada segala-galanya dalam dunia. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Aisyah, ma dawama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qat ala salatin ka rak'atay al-fajr. Banyak hadis sahih mengenai keafdalan dan kelebihan dua rakaat sebelum subuh. Baik. Tiba-tiba ada seorang tu dia nak buat lebih. Dia tak cukup dua rakaat sunnah sebelum fardu subuh, dia buat lagi dua, jadi empat. Maka dilihat dan diperhatikan oleh Sa'id ibn Musayyib rahimahullah, imamu al-Madinah. Sa'id kata, engkau ni sebenarnya apa? Sunnah subuh dua rakaat saja, jangan buat lebih. Dia tanya, ya Aba Abdullah, ayu'adzibunillah. Dikata kepada Imam Sa'id ibn Musayyib, adakah Allah Subhanahu wa ta'ala nak siksa aku kerana aku tambah dua rakaat? Ayu'adzibunillahu ala salat. Adakah Allah akan siksa aku kerana aku buat benda baik? Orang kita gitu, benda baik apa salahnya? Salat, Allah boleh siksa atas salat. Kata Imam Sa'id, la yu'adzibuka Allahu 'ala as-salah, walakin yu'adzibuka 'ala mukhalafatika as-sunnah. Allah Subhanahu wa ta'ala akan siksa awak kerana awak melawan sunnah. Dan Imam Malik rahimahullah, Imam Malik ibn Anas, ada seorang datang kat dia. Rawah Imam Suyuti fi kitab Miftahul Jannah fi at-tamassuk bis-sunnah. Imam Malik, ada seorang datang kat dia nak buat ihram. Dia nak pakai ihram dan dia kata, wahai Imam Malik, daripada mana aku kena mulakan pakai baju ihram? Maka Imam Malik kata, Dhul Hulaifah, tempat ihram Dhul Hulaifah ataupun Abyar Ali. Dia kata, fa inni ara anni uridu an uhrima min qabri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dia kata, aku nak tambah sikit jalan kaki 10 kilo, aku pergi ke kubur Rasulullah, aku ihram daripada situ. Mulakan atau cara ihram untuk buat haji daripada kubur.
قال لا تفعل إمام مالك تجنب وأد فإني أخشى عليك الفتنة أكو ريسي وكان أنكاو ولكو كان فتنة. قال يا إمام وأي فتنة تلك؟ قد أغنتوك بعد إمام مالك أبو لا فتنة إنما هي أميان أزيدها أكون أهاني بجلن زكي بجلن برب كاكي برب لنكح أدكها الله كان زيس أكو سبا أكو بجلن كاكي لبي أكو نأ تنبه بحالة تنقو nak tambah pahala dengan amalan yang Rasulullah tak buat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar sahabat kalau nak mulakan ihram untuk pergi umrah ataupun haji, mulakan dengan miqat Dhul Hulaifah ataupun Abyar Ali ataupun tempat-tempat yang dikhususkan. Tapi dia nak pergi jalan kaki ke kubur Rasulullah, mulakan kat situ. Dia kata apakah fitnah yang ada kat situ? Qal wa ayyu fitnatin a'zam annaka تقوم بعمل ترى ان رسول الله قد قصر عنه. الله اكبر. قال امام مالك ابن انس رحمه الله apatah lagi fitnah lebih besar daripada satu amalan yang engkau lakukan di mana engkau rasa aku buat tapi Rasulullah terlepas pandang amalan hebat yang engkau jumpa. Ya Allah, itulah isu dia. Bila buat satu amalan bid'ah Rasulullah tak buat, kita kata tak apa kita buat, bermaksud betapa beratnya tuduhan kamu yang tersirat bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlepas pandang pahala tinggi amalan yang engkau jumpa Rasulullah tak buat, tapi awak secara tersirat awak telah menodai ataupun telah menjumpai amalan lagi baik daripada Rasulullah. Itulah hint dan point yang sangat penting yang sentiasa ulama salaf, Imam Malik, Imam Sa'id bin Musayyab dan para sahabat sentiasa tarik perhatian bahawasanya jangan kita melakukan amal ibadah kononnya Rasulullah tak buat, sahabat tak buat, tak apa. Bayangkan kita telah menodai ataupun telah kita berkata dalam erti lain ibarat yang tersembunyi Rasulullah tak buat tapi kita lagi hebat, kita tak boleh buat. Allahu Akbar. Maksudnya dalam ibarat lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terlepas pandang. Allahu Akbar. Jangan ikhwani, sebab tu kebanyakan amal ibadah ni dilakukan oleh yang pertama orang jahil. Orang jahil, kedua orang ahli bid'ah. Ahli bid'ah ni dia sanggup melakukan segala amalan walaupun amalan ini amalan itu terang-terangan Rasulullah tak buat kerana mereka ini nak menjadi tokoh dan nak follower. Sebab tu Muaz ibn Jabal rahimahullah radhiyallahu an, yani sahabat Rasulullah Muaz, dia cakap kebanyakan ahli bid'ah ni sentiasa mencari pengikut. Dia nak orang ikut. Sebab itulah masyarakat kita masyarakat yang baik. Orang Melayu kita ni masyarakat yang suka agama dan suka beramal. Tapi digunakan siapa yang mengambil kesempatan atas kebaikan masyarakat kita, ahli bid'ah. Dia tahu kita nak beramal ibadah, maka mereka akan wujudkan dan reka amalan-amalan tokoh tambah supaya mereka boleh menumpang atas kebaikan masyarakat yang dahaga kepada amal ibadah. Ikhwani, teman-teman yang dirahmati Allah, kena ingat bukan setiap amalan ibadah boleh dapat pahala, bahkan boleh dapat dosa. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaul man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fahuwa raddun. Hadis sahih rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadis Aisyah radhiyallahu anha ummul mu'minin. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd. Barang siapa yang reka satu amalan yang tidak ada dalam ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka fahuwa raddun, akan ditolak. Dan Allah Subhanahu wa taala cerita mengenai orang yang buat amalan ibadah kerana nak dapat keridhaan Allah tapi tidak menepati sunnah. Dan Allah Subhanahu wa taala kata mereka ni sangat rugi. Qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala. Dalam surah Al-Kahf, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya. الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. قل هل أنبئكم بالأخسرين أعمالا. Nak tahu tak orang yang paling rugi amalan dia
alladhina dhalla sa'yuhum, amalan usha ibadah mereka sesat. Wahum yahsabun, sedangkan mereka sangka dan ingat. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, mereka ingat mereka buat amalan yang baik. Dan ikhwani kena ingat, syariat Nabi Muhammad sempurna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sampaikan risalah dengan sempurna. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak tinggalkan walaupun satu hukum melainkan Rasulullah terangkan dan jelaskan. Allah Subhanahu wa taala sebut, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. وَإِنْ لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ. Surah Al-Ma'idah. Allah Subhanahu wa Ta'ala kata, ya ayuhal rasul, balligh ma unzila ilayka min rabbik. Wahai Nabi, sampaikanlah apa yang Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan dan turunkan. Ya ayuhal rasul, بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak sampaikan risalah, maka Rasulullah tidak melaksanakan tugas. Tapi Rasulullah sampaikan. Rasulullah telah sampaikan semua. Qala alaihi salatu wassalam dalam hadis rawahu Ibn Majah, hadis sahih Al-Albani. Qala alaihi salatu wassalam, taraktukum على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, aku tinggalkan kamu atas agama yang lengkap dan sempurna seperti kain putih selaput. Jelas syariat Rasulullah, jelas. Saya nak tanya teman-teman untuk kali ke-10, adakah ada sebarang keraguan mengenai bahawasanya syariat Rasulullah sempurna? Ada tak sebarang keraguan? Ada tak sebarang keraguan bahawasanya syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ada tak sebarang keraguan bahawasanya syariat Rasulullah telah sempurna dan lengkap? Barakallahu fiik Nasr al-Azli. Tak ada sebarang keraguan. Terbaik. Barakallahu fiikum Azman Ibrahim. Tak ada keraguan. Kalau kita dah yakin syariah Rasulullah sempurna dan lengkap, kenapa kita tukar tambah? Subhanallah. Kenapa ikhwani? Kenapa kita perlu tukar amalan, tambah amalan? Barakallahu fikum. Yazid, lengkap. Adi, Ina Abdul Rahman. Barakallahu fikum. Wa Ijan, tak ada kekurangan. Barakallahu fikum. Terbaik, Freedom. Muhammad Haziq, jazakallah khair. Tidak, memang kita kena yakin. Dan itu akidah kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala dah sebut, al-yawma akmaltu lakum dinakum, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala dah kata, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Hari ini aku telah sempurnakan agama kamu. "Wa atmamtu 'alaykum ni'mati," dan aku telah lengkapkan nikmat aku, al-Islam. "Wa raditu lakum al-Islam dina." Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala terima Islam agama kami. Agama kita ikhwani, Islam dah sempurna, dah lengkap. Jadi kenapa kita nak tokoh tambah? Kenapa? Sebab masalah ahli bid'ah yang tidak takut. Bayangkan ikhwani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata apa? Qala alaihi salatu wassalam, la takdhibu alai. La, hadis sahih rawahu Imam Muslim wa Ibn Majah wa Abu Daud Madarimi. La takdhibu alai, jangan menipu atas nama aku. Fa innahu man yakdhib alai yalij an-nar. Barang siapa yang tipu atas nama aku, kata Rasulullah, maka dia akan masuk api neraka. Sebab apa? Bahaya. Kata Imam Ibn Sirin rahimahullah, qal inna hadhal ilm dinun, hadhal ilm as-sunnah, hadis tu ilmu tu agama. Fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Kata Imam Muhammad Ibn Sirin rahimahullah, cuba tengok kamu ambil agama daripada siapa, maka berlakulah
Dan muncullah ilmu sanad, di mana ulama hadis dan ulama sunnah suruh kita berhati-hati dalam bab semakkan perawi yang bawa hadis kepada kita. Kerana kalau seorang perawi penipu masuk hadis palsu, dan hadis ini kata Rasulullah suruh buat gini, bayangkan kita beramal dengan hadis, hadis ini menghalalkan sesuatu dan mengharamkan. Bayangkan kita boleh menghalalkan sesuatu yang haram dengan hadis yang palsu. Apa jadi? Agama rosak. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala wujudkan ulama ahlul hadis. Ulama ahlul hadis antara ulama yang paling jaga kata-kata Rasulullah, dan mereka sangat memusuhi golongan penipu dan golongan wadda'in. Ramai orang. Ada seorang nama dia Abdul Karim Ibn Abil Auja. Abdul Karim Ibn Abil Auja yang ditangkap oleh Khalifah Harun Rashid telah tokok tambah 4,000 hadis. Bayangkan 4,000 hadis sahih ditokok tambah. Qala laqad wada'tu 4,000 hadithin ala Rasulillah halaltu fiha al-haram wa haramtu fiha al-halal. Kata Abdul Karim Ibn Auja, aku telah tokok tambah 4,000 hadis. Hukum yang haram aku halalkan dengan menipu atas nama Rasulullah. Sama juga ahli bid'ah, bila banyak mereka tokok tambah amalan Ashura. Seperti ada satu amalan dikata, barang siapa yang baca hasbi Allah wa ni'mal wakil 40 kali di hari Ashura, dia kata apa? Hati dia tak mati. Hadis ini palsu, ikhwani. Palsu. Hadithun mawdu' la yasah, tidak sahih. Jadi bagaimana kita nak beramal dengan amalan yang tidak sabit, tak ada kaitan dengan Rasulullah? Jadi berhati-hati insyaAllah. Hanya satu sunnah yang ada pada Ashura, puasa. Kalau nak puasa, puasalah hari ini ataupun esok ataupun semalam. Itu sahaja. Wallahu'alam. Mudah-mudahan insyaAllah kita dapat ilmu yang bermanfaat, dan mudah-mudahan kita dijauhi daripada golongan yang menipu atas nama Rasulullah dan buat amal ibadah demi mendapat keuntungan ataupun untuk menipu umat Islam. Wala hawla wala quwata illa billah. Walhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.